Mana hak pelajaran tak berapa tinggi, pendapatan tak apa tetap, hak tu hak naik motor sana sini bagi kat perikatan. Dia tunjuk lagu tu. Kamu orang mesti kenal siapa dia ni kan? Dialah Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri Kerajaan Mahaldani. Bukan main lagi dia hina pengundi muda yang menyokong Perikatan Nasional ni tak berpelajaran. Mari sini aku ceritakan satu persatu prestasi Saifuddin Nasution yang sangat membanggakan dan sangat berpelajaran. 1. Saifuddin merupakan orang kuat yang terlibat dalam mengedar risalah fitnah setebal 40 muka surat berkenaan salah laku Tan Sri Khalid Ibrahim semasa mentadbir Selangor. Akhirnya, Mahkamah Tinggi mengarahkan Saifuddin untuk memohon maaf secara terbuka atas tuduhannya terhadap Tan Sri Khalid Ibrahim. 2. Saifuddin mendapat jawatan Menteri Dalam Negeri walaupun kalah dalam PRU 15 dan kalah dalam jawatan timbalan Presiden PKR. 3. Tanpa segan silunya, Saifuddin menggunakan jawatan sebagai Menteri Dalam Negeri untuk menghalalkan UMNO daripada dibatalkan pendaftaran kerana melanggar perlembagaan parti. 4. Kontroversi isu kalimah Allah juga terkait dengan Saifuddin. KDN di bawah pentadbiran Saifuddin menarik balik rayuan kerajaan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi dalam isu penggunaan kalimah Allah. 5. Saifuddin memberi jaminan kepada penyokong-penyokong PH dan BN bahawa beliau akan memastikan permit polis bagi kempen politik PHBN diluluskan secara segera. Permit polis jangan risau, saya akan lulus segera. Tak ada masalah. Dulu kita ada masalah, permit polis tak ada masalah. Kita akan suruh Datuk Mahfuz, Datuk Mahathir Khalid angkat permohonan kepada Menteri Dalam Negeri. InsyaAllah kita lulus segera. Sekarang ni, dia tengah sibuk menfitnah dan menyerang MB Sanusi pula. Hai, apa mau jadi Menteri level Mahaldani ni? Tugas Menteri KDN ni banyak. Lebih baik Saifuddin Nasution fokus buat kerja daripada sibuk duk canang fitnah dan tunggang jawatan. Kepada Saifuddin, terima kasih sebab dah tunjuk wajah sebenar kerajaan kaki stokrasi. Tapi sudah boleh stop lah bah. Rakyat sudah muak dengan politik kotor begini. Beres? Beres.